Okay, hari tu kita dah bincang untuk nombor 4 kan. So we are going to continue with 4B. Okay, a man stands by roadside when an ambulance passes by him. Okay, mula-mula ada satu lelaki ni, dia berdiri dekat roadside. And then akan ada ambulance ni akan pass through him. Passes by him with constant velocity of 18 meter per second. Sekarang Miss nak tanya, siapa yang bergerak? Ambulance ini ke yang bergerak ke orang ini yang bergerak? Man ni. Ambulance. Ambulance. Okay, very good. So ambulance moving. Ambulance moving dan man stationary. So ambulance itu dia akan emit frequency of 256 Hz. And then the speed of the sound is 340 meter per second. Okay, the first question dia cakap, calculate the apparent frequency of the siren heard by the man before the ambulance passes by him. Maksudnya sewaktu ambulance tengah approaching. Okay, sewaktu ambulance tengah approaching. Jadi Miss nak tanya, kalau waktu dia tengah approach, apa yang berubah? Okay, kita tahu general formula dia adalah V plus minus V naught over V minus plus Vs darab dengan Fs. Okay, sekarang man ini stationary. Bila dia stationary, dia punya speed sama dengan? Zero, very good. Siapa punya mic tu? Okay, dia sama dengan zero. So bila dia sama dengan zero, ini tak ada kaitan. Ini tak ada kaitan. Jadi kita akan tengok ini. Kita nak tengok sign mana kita nak pakai, positif ataupun negatif. Alright, now kita tahu kita punya F0 ini akan inversely proportional dengan V plus minus Vs. Okay, Miss nak tanya, waktu ambulans tengah approach man ini akan dengar frekuensi yang tinggi atau yang rendah? Tinggi. Yang tinggi, very good. Kalau ini tinggi, ini inversely proportional kan? Yang ini akan jadi rendah. So, bila ini jadi rendah, kita akan ambil minus or plus? Minus. Minus, very good. Syahira Ridat, boleh tak awak tutup mic awak? Minta maaf awak. Syahira. Macam mana bisa tutup mic Syahira? Okay. And then selepas itu kita akan ambil minus. Jadi dekat sini akan jadi minus. Ini semua akan jadi kosong dan sini akan jadi minus. Jadi bila kita nak calculate apparent frequency, ini adalah apparent frequency, kita pakai formula ini. And then V adalah speed of sound wave. V adalah speed of sound wave dan Vs adalah speed of the source. Speed of the source dia adalah speed of the ambulance, iaitu 256. Dan frequency of the source yang dikeluarkan oleh speed of the source, speed of the source is ini, 18 meter per second. Dan frekuensi yang dikeluarkan oleh ambulans ini adalah source adalah 256. Awak tekan kalkulator, awak akan dapat 270.31 Hz. Okay, boleh ke? Okay guys? Boleh Miss. Boleh Miss. Boleh. Alright, baiklah. Okay, so Mix proceed dengan soalan nombor 2 dengan soalan nombor 3 lah kan. Sketch a graph of apparent frequency against distance travel. So dia minta kita sketch graph of the apparent frequency against distance travel. Awak memang dah kena tahu, kalau dia minta awak sketch graph apparent frequency against distance travel, graph awak akan jadi macam ini. Maksudnya source is approaching. Contohnya lah, tak kisah source of observer, dia tengah approaching. Sewaktu dia approaching, dia punya
frequency of observer ni akan lebih besar daripada frequency of source. Bila dia dah sampai dekat observer, frequency of observer sama juga dengan frequency of source. Dan bila dia move away, frequency of observer dah kurang daripada frequency of source. Ataupun frequency of observer ni nama lain dia dikenali juga sebagai apparent frequency. So inilah graf yang korang kena buat. Okay, then please label your unit. Sini adalah hertz for frequency and then distance adalah meter. Itu sahaja. Alright, ini adalah untuk nombor 2. Tolong simak jawapan korang ya. Alright, untuk nombor 3 dia cakap sketch a graph of siren intensity against distance. So sekarang kita nak kena sketch siren intensity against this distance. Okay, untuk graph siren intensity against distance, kita tahu sound intensity equals to power over area. Dan kalau nak cari area, kita pakai formula apa? Anyone? Kalau nak cari area. Sorry, what again? 4πr squared. Very good, 4 pi r squared. So kita akan dapatlah ini power over 4 pi r squared. Sekarang kita nak graph I against R. So nampak tak I against R squared. So R squared lah sekali kan. So kita tahu I adalah inversely proportional to R squared. So ini adalah graph inversely proportional awak. So awak akan dapat graph sebegini. So dekat sini akan jadi meter squared. Dan apakah unit untuk sound intensity? Anyone? Apakah unit untuk sound intensity? Okay, unit untuk sound intensity. Very good. Watt per meter squared. Sebab dia, kalau korang tengok, kenapa korang dapat graph sebegini? Sebab ini adalah graph inversely proportional. Inversely proportional. Okay, boleh? So ini adalah untuk soalan nombor 3 yang ini. Yang dia minta sketch a graph of siren intensity against distance. So awak akan dapat graph sebegini. Alright, next one. May I proceed? Ada apa-apa soalan? Kids, do you have any question? Miss nak tanya. Ya, tanya. Yang graf tadi tu kalau dia cecah CX salah tak? Better not. Sebab dia tengah approaching lagi. So no, better not. Jangan cecah. Sebab macam semalam Miss Luki tu, Miss May drawing, korang kena faham. Okay, alright. Thank you. Okay, so Miss proceed dengan 5A. Explain the formation of stationary wave. Korang refer handout. Refer handout. Okay, mari kita tengok 5A2. Dia cakap a violin string has a mass per unit length. Okay, so mu dia kita tahu mass per unit length. So mass per unit length dia adalah 0.01 kg per meter. And experience a tension. Okay, of course lah, sebab sekarang violin itu dia ada string kan. So bila dia ada string, so dia akan ada tension. So tension dia adalah 0.36 Newton. Dan dia minta kita calculate apa? Dia minta kita calculate the wavelength of the string. Okay, dia minta kita calculate wavelength. If it vibrates at frequency of 8 Hz. Okay, sekiranya awak punya string itu akan vibrate pada frekuensi 8 Hz. Okay, kalau kita nak cari wavelength, kita boleh pakai formula apa ya? Kita boleh pakai formula V equals to F lambda. Okay, kita nak cari wavelength. Frekuensi kita dah tahu. Velocity, boleh tak Miss nak cari velocity ni? Macam mana Miss boleh cari velocity? Okay, Miss nak tanya, apakah formula speed wave untuk string? Apakah formula speed wave untuk string? V equals to set T over mu. Mu. Okay, very good. So ini hanya applicable, nak cari formula ni, dia hanya applicable untuk speed of string. Speed of wave string. Dia hanya untuk wave string. Alright. Okay, and then tension dia kita dah tahu. Tension dia adalah 0.36. Mu dia adalah 0.01. Tekan calculator, awak akan dapat speed awak
meter per second. Alright, dah dapat 6 meter per second. Kita nak cari wavelength, kita dah tahu frekuensi. Masukkan sahaja dalam formula ini. Frekuensi awak adalah 8 dan wavelength. Jadi wavelength yang awak akan dapat adalah 0.75 meter settle. Very easy. Okay, next one. Next one adalah soalan dia cakap. The first overtone standing wave is formed in a 30 cm closed pipe. Closed pipe. Okay, Miss nak tanya, closed pipe kalau dua-dua tertutup, pipe dia at the end of it atau satu terbuka, satu tertutup? Satu terbuka, satu tutup. Very good, mantap sekali. Satu terbuka dan satu tertutup. So this is closed pipe. Okay, boleh tak Miss nak tahu number of harmonic? Okay, number N dia. N untuk closed pipe macam mana? Berapa? 1, 1, 3, 3, 5, 7. Very good, mantap sekali. 1, 3, 5, 7, 9. Dia adalah odd numbers. Okay, sekarang cuba tengok dia cakap apa. Dia cakap the first overtone standing wave is formed in a 30 cm closed pipe. Maksud dia length closed pipe ini adalah 30 cm. And then kita sketch the wave and calculate its frequency. Okay, sebab tu Miss buat macam ni. Sebab Miss nak sketch the wave. And then kita nak calculate frequency dia. Okay, Miss nak tanya first overtone. Satu ini adalah first overtone ke fundamental? Fundamental. Very good. Ini adalah first, ini adalah second, ini adalah third. Ini semua adalah overtone. So sekarang dia minta apa? First overtone. Jadi kita tahu kalau first overtone N dia equals to 3. Okay, Miss dah buat first step iaitu determine the N. Second step, apa yang Miss kena buat? First Draw. step determine N. Draw, very good. Draw. Kalau closed pipe dia bentuk apa? Dia bentuk apa? V. Very good. Very good. Dia adalah V-shape. Jadi awak akan ada 3 V-shape. Okay, Miss buat Korang jangan charge sampai pagi tak boleh draw elok sangat. Okay. Yang pertama, yang kedua dan ini adalah V-shape yang ketiga. Reda lah korang tengok. Okay, Miss dah draw. The next one, Miss akan label knots and anti-knots. Remember, knots adalah zero displacement, anti-knots adalah maximum displacement, crest ataupun trough. Okay, ni anti-knots, knots dan knots. Okay, lepas Miss dah determine N, dah draw, dah label. Step nombor 4, Miss kena determine wavelength. From knot to knot, length dia berapa? Daripada knot ke knot? Lambda over 2. Very good, mantap. Daripada knot to anti-knot, berapa dia punya wavelength? Length dia? 4. Lambda over 4. Lambda over. Mantap. Jadi kita tahu length dia adalah lambda over 2 plus lambda over 4. Jadi awak akan dapat length dia equals to 3 over 4 wavelength. Kita dah tahu length dia. Length dia adalah 30 cm kan? Okey, ni length dia. Jadi kita masukkan sahaja length Miss tukar kepada tak naklah Miss buat je. Okay, so wavelength akan dapat dengan 4/3 length. Okay, Miss dah determine wavelength. Tetapi soalan minta apa? Soalan minta kita calculate frekuensi. Kalau nak cari frekuensi, pakai je formula ni. V equals to F lambda. Kita tahu ini adalah N ketiga. Bila N ketiga maksudnya kita cari frekuensi 3 darab dengan wavelength kita iaitu 4/3 L. So masukkan je lah maklumat. Dia dah beritahu dalam soalan. Speed of sound is 340 and then F3 kita nak cari 4/3. Length kita dah tahu adalah 30 cm. Miss tukar dia kepada meter. Tekan calculator, rearrange the equation and tekan calculator, awak akan dapat 850 Hz. Settle. Senang je kan? Yang penting korang hafal 5 step ni. Kalau korang hafal 5 step ni, yang lain semua tutup mata je. Okay, boleh Miss proceed? So kita sejam je hari ni. So Miss tak tunggu lama-lama. Tak apa ke? Boleh, Miss. Alright, okay. So bila soalan ni cakap macam, bila soalan ni dia minta calculate the wave,
So bila soalan cakap sketch the wave and calculate its frequency, memang korang wajib untuk sketch the wave. Okay, korang memang wajib sketch the wave. Alright, next one. Dia tanya, what is Doppler effect for sound wave? Okay, yang ini korang pandai-pandai dan refer handout, okay? Refer to your handout. Refer handout. Okay, next question. Dia cakap apa? Dia cakap, a car travelling 2 meter per second emits a sound of frequency 1100 Hz. Approaches a stationary observer. Contohnya ini awak. Awak stationary observer. Ini adalah observer. Disebabkan dia stationary, dia punya speed adalah kosong. Sekarang akan ada satu kereta dan kereta ini dia akan emit frekuensi dia 1100 Hz. Okay. Dia tengah approaching. Dia tengah approach observer. Sekarang dia kata calculate the apparent frequency of the sound heard by the observer. Dan dia bagi tahu speed of the sound is 350 meter per second. Okay. Kita tahu general formula untuk Doppler effect adalah V plus minus V naught dan V minus plus Vs darab dengan Fs. Sekarang kita dah tahu observer V naught dia adalah kosong. It naught. Jadi now kita nak tengok bawah ni, kita nak guna negatif atau positif. Okey, bila ini kita dah ignore, kita tahu ini adalah inversely proportional to ini. Speed of sound wave minus plus dengan speed of the source. Okey, bila dia makin dekat dengan observer, dia approach, Miss nak tanya, frekuensi yang akan didengari oleh observer tu tinggi atau rendah? Tinggi ke rendah waktu dia approach? Tinggi. Kita tahu dia inversely proportional. Kalau satu tinggi, satu akan rendah. Jadi kita kena make sure jumlah ini rendah. Kalau kita nak rendahkan dia, kita akan tolak dia. Jadi sebab itu awak nak cari dia adalah V over V minus Vs darab dengan Fs. So kita tahu speed of the sound adalah 340. And then kita tahu speed of the source. S ni adalah source. Speed of the source adalah speed of the car. Speed of the car adalah 25. And then kita tahu frequency of the source. Frequency of the source adalah 1100 Hz. So awak tekan calculator, awak akan dapat awak punya apparent frequency sebanyak 1187.30 Hz. Okay, boleh? So first of all, korang kena determine siapa yang stationary. Okay, kalau dah tahu siapa stationary, make sure awak pangkah yang tu. Contoh macam V0, Miss tahu dia kosong. So Miss tahu dia stationary, so Miss pangkah dia. Lepas itu awak kena tengok kat bawah tu. Contohnya sekarang dia adalah minus atau plus. Macam mana nak tahu? Awak guna je relation ni. Bila awak guna relation ni, awak akan dapat. Awak akan tahu bila nak guna minus, bila nak guna plus. Kalau ini menurun, maksudnya minus. Kalau ini meningkat, maksudnya kita akan guna plus. Alright, okay ke? Boleh Miss proceed? Boleh. Boleh Miss. Boleh. Okay, mari Miss proceed. Next one. Okay, how does sound intensity, macam mana sound intensity ni berubah with distance from a point source? Okay, kita kena tahu dah. Macam Mr. ajar tadi, kita tahu sound intensity adalah power over area. Dan kita tahu kita akan guna area dia 4 pi r squared. Jadi I equals to 4 pi r squared. Sekarang dia cakap macam mana sound intensity tu dia akan berubah dengan distance from a point source. Sekarang Miss akan fokus dua benda. Sound intensity dan juga distance. Dan kita tahu sound intensity kita adalah inversely proportional to distance squared kita. So bila dia inversely proportional, awak cakap je lah. How does sound intensity change? Awak cakap je. Sound intensity inversely proportional to distance squared. Itu sahaja. Ini je yang awak kena cakap.
settle. Okay. And then tengok ni, in a longitudinal wave, okay, dia kata in longitudinal wave, horizontal spring, okay, sekarang kita ada spring. Okay, the spring itu, coil tu dia akan move back and forth. Maksudnya kita akan tarik and compress dia lah, so dia move back and forth in the direction of wave motion. Okay, dia kata kalau coil speed itu increase, dia tanya pula, adakah awak punya wave propagation speed ini akan decrease, remain the same ataupun increase? Korang rasa apa? Dia akan increase, remain the same atau increase? Okay, kita buat macam ni. Kalau siapa rasa decrease, tekan nombor 1. Siapa rasa remain the same, tekan nombor 2. Siapa rasa increase, tekan nombor 3. Okay. Miss saja test, Miss nak tengok korang tidur ke tak? Alright, very good. Dia adalah remain the same. Kenapa dia akan remain the same? Sebab material and spring yang digunakan it is the same. It is the same. Sebab material dia masih digunakan yang sama. And spring itu adalah spring yang sama. It is the same, thus the speed of wave propagation remain the same. So, dia tak ada kaitan pun. Contohnya, sebab apa tahu? Sebab awak masih ada coil yang sama. Awak masih ada spring yang sama. So, bila dia sama, dia tak ada kaitan. Jadi, dia akan tetap sama. Kecuali awak tukar different spring. Awak tukar different spring dan awak tukar dia punya material. Baru dia punya speed akan increase ataupun decrease. Okay, ini soalan dalam ni sebenarnya dia berkaitan dengan simple harmonic motion ni. Alright. Okay, so Miss proceed ya. So Miss proceed dengan 6C. 6B, sorry. Okay, dia cakap a progressive transverse wave travelling on a wire has amplitude of 2 mm and frequency of 500 Hz dengan speed dia adalah 196 meter per second. Dia cakap write the displacement equation of the wave. Okay, boleh Miss tahu apakah general formula, general equation untuk progressive wave? Apa general? Y equal to A sin omega t. Very good. A sin omega t plus minus kx. Very good. Ini adalah general formula dia. Alright, sekarang kita dah tahu amplitude dia. Amplitude mantap, kita tahu. Tetapi kita tak tahu omega dia, kita juga tak tahu k dia. Boleh cari atau tidak? Boleh cari atau tidak guys? Boleh. Okay, contoh Miss nak tanya, macam mana kalau Miss nak cari Miss punya omega? Kalau Miss tahu Miss punya frequency dengan speed. V Okay, by frequency. Okay, kejap. Okay, sebelum tu, apakah formula untuk omega? Omega equals to 2 pi f. Boleh Miss. 2 pi f, mantap, tepat sekali. Sekarang Miss nak cari omega tapi Miss tak tahu f Miss. Okay. Tapi Miss boleh cari f Miss daripada formula V equals to f lambda. Sebab apa? Sebab Miss tahu speed Miss tahu frequency Miss. Speed Miss adalah 196, frequency Miss adalah 500 dan kita boleh cari kita punya Miss terbalik ni, maaf. Miss dah tahu. Jadi Miss boleh pakai formula ini terus cari. So omega equals to 2 pi darab dengan 500. Jadi awak akan dapat 1000 pi radian per second. Okay, yang tu senang saja. Okay, K. Apakah formula untuk K? K equals to 2 pi over lambda. 2 pi over lambda. Very good. So sekarang Miss cuma nak cari wavelength Miss. Okay, kalau nak cari wavelength baru Miss boleh pakai formula ni. V equals to F lambda. So V Miss dah tahu. V Miss adalah 196 dan frequency Miss adalah 500. So tulislah 196 equals to 500 darab dengan wavelength. Jadi awak akan dapat
wavelength awak 0.392 meter. Dah dapat wavelength, masukkan je lah dalam formula ni. So 2 pi over 0.392. Awak akan dapat 16.03 per meter. Okay, jadi tengok kita dah dapat kita punya omega, kita dah dapat kita punya K. Jadi kita masukkan je lah dalam equation, general equation ini. Jadi amplitude korang adalah 2 mm. Okay, amplitude adalah 2 mm. Means tukar dia kepada meter. So meter adalah ini. So bila tukar kepada meter, awak akan dapat omega awak adalah 16.03 T. Okay, awak nak guna plus atau awak nak guna minus? Okay, kalau dia tak bagi tahu dalam soalan, awak kena tahu bahawa wave itu dia akan bergerak ke kanan. Maksudnya dia akan travel to the right. Kalau wave travel to the right, awak akan guna positif atau negatif? Negatif. Negatif, very good. So awak akan guna negatif. Dan kita dah tahu kita punya, kenapa misalnya tulis ni? Okay, sorry. Omega means ni 1000 pi. Tolak dengan pi t, tolak dengan k 16.03 x. Okay, cukup ke jawapan list macam ni? Cukup ke tak cukup? Tidak. Tidak. So korang kena tambah where y is displacement in meter, x is distance in meter, and t is time in seconds. Itu sahaja. Nothing much. Ini sahaja untuk soalan B1. 6B1. Okay, boleh Miss proceed. Korang satu yang dah buatkan, korang kena mark sahaja. Okay, mari kita tengok yang ini pula. 2. Dia cakap apa? If the mass per unit length of the wire is 14 gram per meter. Okay, kita tahu mu dia adalah mass per unit length. So mass per unit length dia adalah 14 gram per meter. Dan dia cakap calculate the tension of the wire. Awak nak pakai formula apa? Kalau awak tahu speed dia adalah 196. Nak pakai formula apa? V equals to square root T over mu. Very good. V equals to square root T over mu. Right. V equals to square root T over mu. Alright, V kita tahu dia adalah 196. Kita nak cari apa? Kita nak cari tension. Mu kita ni kita dah tahu dia adalah 14 gram per meter. Tetapi Miss kena tukar gram ni ke apa dulu? Miss kena tukar dia kepada kilogram. So bila tukar kepada kilogram, awak akan dapat macam ni lah, kilogram per meter. So bila dah tukar, baru sambung 0.014. Dan korang tekan kalkulator, korang akan dapatlah tension korang 537.82 Newton. Okay, boleh? Okay, settle. Ada apa-apa soalan? Sebelum Miss teruskan? Kids, do you have any question? Okay, mari kita teruskan ya. So kita teruskan dengan C. Okay, dia cakap tak ada. Okay, tak ada, Miss teruskan. Okay, a submarine that travels in the water. Okay, submarine ni dia tengah travel dekat dalam air at a speed of 8 meter per second. Okay, contohnya inilah submarine awak. Okay, submarine. So dia tengah travel. So submarine ni adalah source lah dengan 8 meter per second. Kenapa Miss cakap dia adalah source? Sebab dia yang emits a sonar wave frequency of 1400 Hz. Okay, frequency of the source adalah 1400 Hz. Approaching another stationary submarine. Okay, ini adalah another stationary. So bila dia stationary dekat sini, submarine. So dia observer lah sebab dia yang akan dengar. So dia what we call that, dia stationary. So bila dia stationary, kita tahu dia punya speed adalah kosong. Kenapa dia tak bergerak? And then dia cakap pula, given the speed of sound in water is 1000
530 meter per second. And then dia cakap calculate the apparent frequency detected by an observer in the stationary submarine. So dia minta kita calculate ini apparent frequency. Sekarang dia tengah travel. So dia tengah approaching. Jadi Miss tanya, apparent frequency yang akan didengari oleh observer ini adalah tinggi atau rendah bila awak punya source tengah approach dia. Bila tengah approach, tinggi atau rendah? Tinggi. Very good. Thank you for answering me. So dia adalah tinggi. Dan kita tahu general formula untuk Doppler effect adalah V plus minus V naught over V minus plus Vs darab dengan Fs. Okay, macam Miss cakap, macam mana kita nak tackle soalan ni? Awak tengok, oh, okay, observer. Dia punya speed adalah kosong. Awak pangkas siap-siap. Tak perlu. Ignore dia. Sekarang maksudnya kita nak cari sama ada sign dia negatif atau positif dekat sini. Okey, macam mana kita tahu negatif atau positif? Kita tahu. Sekarang yang ada perubahan adalah di sini. Jadi F0 adalah inversely proportional kepada V minus plus Vs. Okey, kita nak dengar frekuensi yang tinggi. Bila sini tinggi, sini akan jadi rendah. Kenapa? Sebab dia inversely proportional. Alright, Miss nak tanya, kalau sini rendah, dia akan jadi negatif atau positif? Dia akan jadi negatif atau positif? Negatif. Very good. So dia akan jadi negatif. Jadi awak punya equation akan dapat V minus Vs darab dengan Fs. So V kita dia dah bagi tahu. V kita dia dah bagi tahu 1530. So 1530. And then speed of the source. Speed of the source adalah 8. And then frequency of the source adalah 1400. Awak tekan calculator, awak akan dapat awak punya apparent frequency 1407.36 Hz. Okay, boleh? Itu sahaja. Okay, do you have any question before Miss proceed dengan yang lain? Korang okay ke tak ni? Ngantuk lah tu. Okay, Miss. Okay, Miss. Alright, okay. So, alright, nombor 7A, Miss dah discuss. Okay, kita biarkan sahaja. Okay, mari kita tengok 7B. Okay, dia kata a wire. Okay, awak ada wire. Wire tu mass dia 30 gram. Is stretch. Okay, tengok perkataan stretch. Between 2 points 100 cm apart. Okay, so ada 2 point 100 cm apart. Contohnya ni wire awak lah. So, dia akan di stretch 100 cm apart. With tensional force. Okay, tension dia adalah 70 Newton. Mass dia adalah 30 gram. And then length dia adalah 100 cm. Ini je information yang dia bagi. Lepas tu dia cakap, when the wire is plugged. Okay, plug. Standing waves are formed in the wire. Okay, jadi Miss nak tanya, ini adalah case stretch string ataupun stretch ataupun case open pipe ataupun closed pipe. Di case yang mana? Anyone? Di case apa? String. Very good, dia adalah stretch string. Okay, dia adalah case stretch string ataupun kita boleh panggil dia stretch wire lah sebab dia ada tension juga kan. Okay, the first question dia kata calculate the fundamental frequency and church overtone frequency of the wire. Okay, so bila dia cakap kita tahu ini adalah case untuk stretch, lebih kurang case macam stretch string lah ataupun wire. So bila case stretch string and wire, N dia bersamaan dengan berapa? N dia bersamaan dengan berapa? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Very good. Jadi kita tahu ini adalah fundamental tone. Fundamental tone. Ini adalah first overtone. Ini adalah second overtone. Ini adalah third overtone. Dan ini adalah fourth overtone and etc. Okay, kalau fundamental tone dia dikenali sebagai first harmonic. First overtone
adalah second harmonic. Third overtone adalah third harmonic. So dia adalah case stretch string. Okay, mula-mula dia cakap calculate the fundamental frequency. Okay, bila dia cakap fundamental frequency, awak memang dah kena tahu N awak bersamaan dengan 1. Okay, your N will equals to 1. Jadi bila N equals to 1, okay, kita Miss dah determine the N, first step. Second step, Miss kena draw dia. Okay, Miss nak tanya, untuk case stretch string, dia adalah bentuk apa? Dia adalah bentuk apa? Lengkung. I. Oh, I shape, very good. Allah, I Miss tak jadi dah. Okay, dia adalah I shape. Okay, dia adalah I shape. Okay, korang lukis elok Miss tak cantik lukis dia. Okay, so second step done, first step done. Third step, label knots and anti-knots. So zero displacement adalah knots, maximum amplitude adalah anti-knots. Okay, cuba tengok. Kita tahu length of the wire itu dah diberi sebanyak 100 cm. Okay, 100 cm bersamaan dengan 1 meter lah kan. Okay, Miss nak tanya daripada knot ke knot berapa dia punya length? Knot to knot berapa length dia? Lambda over 2. Very good. So dia adalah lambda over 2. Jadi kita tahu length dia equals to lambda over 2. Length dia adalah 1. Jadi lambda over 2. Jadi kita akan dapat wavelength kita 2 meter. Settle. Okay, dah cari wavelength tapi dekat soalan dia minta apa? Dia minta fundamental frequency. Dia minta frequency. Kita nak cari frekuensi, pakailah formula ni. V equals to F lambda. Dan kita tahu V equals to F1 lambda. Sekarang, Miss dah tahu Miss punya wavelength. Miss tahu tak Miss punya V? Miss tahu atau tidak Miss punya V? Cuba tengok soalan. Miss tahu tak V Miss? Dia dah cakap apa-apa tak? Maklumat yang diberi ini sahaja. Daripada maklumat ini, Miss nak tanya, boleh tak kita nak cari V? Boleh. Boleh. Nak pakai formula apa cari V? V equals to set T over nu. Very good. V equals to cert T over mu. Dan awak kena faham mu dia adalah mass over length. So cuba tengok mass kita adalah 30 gram. Miss tukar dia pergi kilogram. Miss tukar dia pergi kilogram and length kita adalah 100 cm. Miss tukar dia pergi meter. Jadi awak akan dapat awak punya mass over length adalah 0.03 kg per meter. Alright, jadi masukkan je lah. V equals to tension. Tension awak berapa? Dia dah bagi tahu 70. 70 and then awak dah tahu mass over length awak adalah 0.03. Awak akan dapat V awak bersamaan dengan 48.3 meter per second. That's all. Now you already have your V. Okay, dah ada V, awak masukkan je lah dalam formula ini. So V kita adalah 48.3 equals to F1. Wavelength kita adalah 2. Tekan kalkulator, awak akan dapat F1 awak 24.15 Hz. So ini adalah frekuensi untuk fundamental tone. Frekuensi untuk fundamental tone. Tetapi dia minta apa? Dia minta frekuensi of third overtone. Third overtone and awak sama dengan berapa? Cuba tengok. Third overtone and sama dengan 4. Very good. Third overtone and equals to 4. Sekarang awak dah tahu F1. Bila awak dah tahu F1, awak tak perlu nak buat lagi sekali macam ni dah. Ini buat sekali sahaja. Apa yang awak perlu buat? Pakai general formula terus. General equation. Fn equals to n F1. Jadi n sama dengan 4. N 4. F1 awak adalah 24.15. Awak akan dapat awak punya frekuensi untuk third overtone adalah 96.61 Hz. Okay, boleh? Easy peasy. Okay, you guys okay? Miss takut Miss dengan shock sendiri. Okay, Miss. Okay, alright. Okay, next one. Next one adalah dia cakap macam ni. Dia kata if the tensioner, betul dia cakap korang Miss tak boleh jumpa jawapan Miss kat mana. Waktu korang marking soalan korang jumpa jawapan Miss. Jumpa. Jumpa. Okay, Miss dia tak jumpa. Okay, dah jumpa dah. Okay, now dia kata
if the tensional force of wire is double. Okay, sekarang tension dia kita akan double. So dia minta kita cari new fundamental frequency. Okay, tadi dia punya tension adalah 70. Sekarang kalau Miss doublekan dia, Miss akan dapat berapa? Okay, Miss buat kat sini 140. Yes, very good. Tadi mula-mula 70 Newton. Kalau doublekan tension, awak akan dapat 70 darab dengan apa Miss buat ni? Doublekan tension, korang akan dapat 70 darab dengan 2 iaitu 140 Newton. Dia minta kita cari fundamental frequency bila tension awak 140. So fundamental frequency kita tahu N equals to 1 dan maksudnya kita nak cari F1 kita berapa. Tetapi kalau soalan berkait macam ni, korang tak perlu tunjuk lagi dah semua ini. Korang pakai terus formula ni. V equals to F1 lambda dan korang kena tahu korang punya wavelength adalah 2. Pakai terus. V equals to F1 darab dengan wavelength. Maksudnya wavelength dia akan sama iaitu masih 2. Cuma yang berbeza dia adalah speed dia. Sebab apa speed dia berbeza? Sebab dia punya tension dah jadi double. Jadi cari balik speed dia. So speed equals to tension over mass over length. So kita tahu tension dia double jadi adalah 140. And then mass over length dia adalah 0.03. Maksudnya mass over length dia pun masih sama. Yang berbeza hanyalah tension. Jadi speed yang awak akan dapat dekat sini adalah 68.31 meter per second. Jadi masukkan je lah dalam formula ini. V awak 68.31 F1 dan wavelength masih sama iaitu 2. So awak punya fundamental frequency adalah 34.15 Hz. Okay, boleh? So ini adalah untuk number 2. Alright, boleh Miss teruskan? Boleh Miss teruskan? Boleh. Okay, mari Miss teruskan. Dia cakap a stationary loudspeaker radiates sound with a frequency of 1000 Hz. Okay lah, awak ada stationary loudspeaker. Okay, ni ada Mr. Lukif dah. Okay, they radiate sound with a frequency of 1000 Hz uniformly in all direction. Dekat semua direction. Lepas itu dia cakap at a distance, contohnya at a distance of 4 meter. The intensity of the sound adalah 0.95 watt meter per second squared. And then dia cakap calculate the power of loudspeaker. Power of loudspeaker. Miss nak pakai formula apa cari power? Miss nak pakai formula apa cari power? I equals to P over A. Very good. I equals to P over A. So Miss nak cari, Miss dah tahu sound intensity dia and then Miss boleh cari area. Sebab area adalah 4 pi R squared. Jadi sound intensity dia adalah 0.95. Kita nak cari power and then 4 pi. Dan distance dia dah bagi tahu dah, distance dia adalah 4 meter. Jadi 4 squared. Awak tekan calculator, rearrange the equation and tekan calculator, awak akan dapat 191 watt. Itu sahaja. Okay, lepas itu dia cakap apa tahu? Next one, dia cakap frequency of the sound heard by a child. Okay, ini stationary tau, source awak tengah stationary. So maksudnya sekarang VS awak yang kosong. Tetapi ada child. Child ni tengah approach, tengah mendekati the source. Okay, so approach and then observer lah, dia observer sebab dia yang dengar, budak ni yang dengar. Speaker ni yang mengeluarkan bunyi. Bila speaker yang mengeluarkan bunyi, dia adalah source. Observer ini adalah siapa yang dengar. Dan speed of the observer ini adalah 10 meter per second. Okay, so lepas itu sekarang kita tahu dia minta kita cari apa? Dia minta frequency sound heard by the child. So ini adalah F0 dia. Kita tahu frequency of the source adalah 1000 Hz. And then kita tahu speed of sound adalah 330 meter per second. Okay, Miss nak tanya. Okay, ni kan general formula untuk Doppler effect. V plus minus V0 dengan V minus plus Vs darab dengan Fs. Okay, sekarang siapa yang kosong? Speed siapa yang kosong? Source ataupun observer? Siapa yang tak bergerak? Stop. Source, very good. Source adalah kosong.
Okay, source kosong kita pangkah. Sekarang kita nak tengok nak guna positif atau negatif. Okay, korang cuba tengok. Waktu budak itu tengah approach, sepatutnya frekuensi yang didengari oleh budak itu tinggi atau rendah waktu approaching? Waktu approaching tinggi atau rendah? Tinggi. Very good. Jadi kalau tinggi, awak kena tengok. Sekarang ada perubahan dekat atas ni kan. So kita tahu frequency of observer is directly proportional to this one. Kalau ini tambah, sepatutnya dekat belah sini kena tambah ke rendah? Sorry. Kalau dekat sini tinggi, kat sebelah sini tinggi ke rendah? Tinggi. Kenapa tinggi? Sebab dia adalah directly proportional. Kalau dia tinggi, maksudnya kita kena dapatkan jumlah ini tinggi. Kalau nak dapatkan jumlah ini tinggi, kita kena tambah atau tolak? Tambah. Okay, very good. Jadi kita akan tambah dia. Sebab itu awak akan dapat formula dia V plus V naught over Vs darab dengan Fs. Very good. So kita nak dia tinggi. So speed of the sound kita dah tahu 330 and speed of the observer child tu punya speed adalah 10 and ini adalah V dia adalah 330 dan frekuensi yang dikeluarkan oleh speaker itu adalah 1000 Hz. Jadi awak akan dapat frekuensi of the observer 1030.30 Hz. Okay, boleh? So korang boleh faham tak apa yang Miss cuba sampaikan dekat sini? So korang kena tengok siapa yang bergerak. Sama ada source yang bergerak ataupun observer yang bergerak. So korang tak payah nak hafal formula dia. Miss nak korang hafal ini saja, general formula. General formula ni pun diberikan dalam list constant. Kalau korang dah faham general formula ini, yang lain semua korang boleh buat. So ini adalah untuk nombor 2. Okay, next one. Nombor 8 Miss tak bincang lagi Okay, tak apa, kita bincang. Okay, dia cakap figure 3 shows a graph of displacement y again x for progressive wave, propagation to the right. Okay, dia bergerak to the right. In a string with a mass dia adalah 920 gram, length dia adalah 3 meter dan tension dia adalah 15 Newton. So dia suruh kita determine the progressive wave equation. Alright, kalau kita nak determine, cuba tengok kita ada graph y against x. Daripada graph y against x, kita boleh dapat maklumat apa? Wavelength atau period? Kita boleh dapat maklumat apa? Wavelength atau period? Guys? Wavelength. Okay, very good. Ini adalah one cycle. So, ini adalah one wavelength. So, kalau dekat sini 50, dekat sini adalah 25. Jadi, awak boleh dapat mengenai maklumat wavelength. So, your wavelength is 25 cm. Dia suruh kita tulis progressive wave equation. General equation dia adalah A sin omega t plus minus Ks. Sekarang amplitude kita tahu. Amplitude kita dah tahu. Kita tak tahu omega kita, K. K kita boleh cari. K pun kita tak tahu tapi kita boleh cari daripada wavelength. K equals to 2 pi over lambda. So 2 pi, wavelength kita 25, Miss tukar kepada meter, Miss akan dapat K kita adalah 8 pi per meter. Tetapi Miss tak boleh cari omega. Omega Miss tahu formula dia adalah omega equals to 2 pi f. Okay, omega equals to 2 pi f. Untuk dapatkan omega, Miss kena dapatkan frekuensi dahulu. Miss kena cari frekuensi. Nak cari frekuensi, Miss kena pakai formula V equals to F lambda. Wavelength Miss tahu. Tapi Miss tak tahu V. Tetapi Miss boleh cari V dengan maklumat yang diberi ini. Dengan memakai formula V equals to square root tension over mu. Dan mu ini kita boleh cari daripada mass over length. Mass dia adalah 920 gram, Miss tukar kepada kilogram dan length dia adalah 3 meter. So awak akan dapat mu awak 0.307 kg per meter. Dan masukkan je dalam formula ini. Tension awak adalah 15 and then awak punya mu adalah 0.307. Tekan kalkulator, awak akan dapat speed awak 9.99 meter per second, 6.99 meter per second. Jadi kita dah tahu dia punya speed 6.99. Frekuensi kita nak cari, wavelength kita dah tahu. Wavelength kita adalah 25 cm, Miss tukar dia kepada meter. So kita akan dapat frekuensi kita 27.96 Hz. Dah dapat frekuensi, baru kita boleh cari kita punya omega.
So 27.96. So kita dah tahu omega kita akan dapat 175.68 meter per second, ataupun kalau ada yang tulis macam ni pun mesti terima 55 kot. 55.92 pi. 55 ke 65 guys? 55 ke 65? 55. 55. Okay, thank you. Alright, so kita dah ada, sekarang kita dah ada kita punya omega, kita dah ada K. Dan kita juga dah ada amplitude. So apa yang perlu buat, masukkan je dalam general equation. So amplitude kita adalah dalam cm. So 12 cm. So Miss tukar dia kepada meter, dia akan jadi 0.12 meter. So sini akan jadi 0.12 sin omega kita berapa? Miss ambil yang ini 55.92 pi t. Okay, to the right. Kalau to the right, positif ke negatif? To the right. Negatif. Negatif. K kita adalah 8 pi t. So tulis je lah where y is displacement, x is distance, and then in meter, ini pun in meter, and t is time in second. Okay, itu sahaja korang kena buat. Very easy. Okay. Lepas itu, misalkan laju sikit sebab kita dah lambat. Nak habis waktu dah. Okay, B dia cakap apa? A 1.53 closed pipe makes a humming sound at frequency 282 Hz when the wind blows across the open pipe. So sekarang kita ada closed pipe tau. Maksudnya satu terbuka, satu tertutup. Satu terbuka, satu tertutup, kita panggil closed pipe. Okay, then dia cakap the speed of sound in air adalah 343 meter per second. With the help of the diagram, korang wajib sketch. Determine the number of notes in a standing wave. Okay, kita tahu general formula untuk closed pipe adalah F N equal to NV over 4L. So kita tahu frekuensi dia akan jadi 282. And kita nak cari dulu number of ni. Kita cari dulu number of harmonics dia. Dan kita tahu speed of the sound in air adalah 343 darab dengan 4. Length dia dah bagi tahu 1.53 meter. Jadi N awak dah boleh cari number of harmonics dia adalah 5. 5. Okay, Miss nak tanya, untuk closed pipe N dia bersamaan dengan apa? N dia bersama dengan berapa? 1357 and etc. Dia adalah odd numbers. Sekarang dia cakap N awak equals to 5 kan? Awak dah tahu number awak, number of harmonic awak, dia adalah fifth harmonic ataupun dia adalah second overtone. Dan kita tahu closed pipe dia adalah bentuk V shape. V shape. Sekarang dia akan ada 5 V shape. So awak buatlah 1, 2, 3, 4 dan juga 5. Sekarang dia minta kita cari apa? Number of knots. Awak cari je lah. Awak dah determine N dia equals to 5. Awak dah draw. Sekarang awak label dulu knots dengan anti-knots. 1, 2, 3. Jadi berapa number of anti-knots dia ada guys? Dia ada berapa number of anti-knots? 3. Very good. So dia minta number of anti-knots. 1, 2, 3. So number of anti-knots is 3. Itu sahaja. 3 knots. Okay, itu sahaja yang awak kena buat. Okay, next one C. Dia cakap the frequency of whistle by a moving train and the frequency heard by stationary observer are 520 Hz and 460 Hz respectively. Okay, contohnya moving train ini train awak. And then awak akan ada observer. So kalau yang source, dia punya frequency by the train adalah 520 Hz. Kalau by yang observer, dia dengar sebanyak 460 Hz. Itu dia cakap if the speed of the sound in the air is 343, calculate the speed of the train. Okay, so maksudnya sekarang observer ini dia stationary. Dia tak bergerak.
So bila dia tak bergerak, kita ignore dia. Kita akan anggap train is moving away daripada dia. Maksudnya kita akan anggap train is moving away. Move away. Okay, dan kita tahu formula Doppler effect adalah F0 V plus minus Vs over V minus plus V0 darab dengan Fs. Sekarang yang stationary adalah orang observer ni. Jadi dia adalah V kosong. So V kosong. Okay, kalau V kosong ini tak ada kaitan, kita ignore. Sekarang kita nak tengok sign dia, negatif atau positif. So F0 adalah inversely proportional to V minus plus Vs. Okay, korang cuba tengok. Frequency of a source adalah 520. Frequency of the observer adalah 460. Maksudnya frequency of observer ni kurang. So kalau dia berkurang, dekat sini inversely proportional, dia akan berkurang ke dia akan menaik? Dia akan tinggi ke kurang juga? Kalau sini tinggi. Kalau sini tinggi maksudnya kita nak tambah dia. Jadi kita akan ambil positif. Kita akan ambil positif. So bila positif, kita carilah, kita nak cari speed of the train source. So F0 kita adalah 460 and then V kita dia dah bagi tahu 343 and then dekat sini adalah 343. Kita nak cari VS kita dan FS kita berapa? 520. Jadi awak akan dapat VS kita, tekan kalkulator 44.74 meter per second. Jadi speed of the train ataupun speed of the source adalah 44.74 meter per second. Okay, sekejap sikit lagi. Korang ada kelas ke-9 ke? Okay, this one, define sound intensity, refer to handout. Okay, kita buat yang ini last. Dia cakap apa? A 0.5 kg object is hung at the end of the string of mass 72 gram dan juga kita tahu length dia adalah 1.2 meter. Calculate the speed of the wave propagation in the string when the system is disturbed. So maksudnya dia tengah vibrate lah. So kita tahu speed of the wave propagation in the string. So V equals to tension over mu, square root tension over mu. Sekarang kita boleh cari tension. Macam ni kita nak cari tension? Tension kita akan bersamaan dengan weight. So tension kita bersamaan dengan mg. So mass kita adalah 0.5 darab dengan 9.81. Jadi tension kita akan dapat 4.095 Newton. Selepas itu dah dapat tension settle, kita kena cari mass per unit length kita. So mass per unit length kita dia adalah 72 gram, ditukar kepada kilogram dan length kita adalah 1.2. Awak tekan kalkulator, awak akan dapat 0.06 kg per meter. Dah dapat, awak masukkan sahaja. So tension adalah 4.905, ini adalah 0.06. Tekan kalkulator, awak akan dapat 9.04 meter per second. That's all. Sebab apa? Sebab dia cakap macam ni tau. Dia kata ini string awak, so dia akan ada objek. So kita tahu kalau kita nak draw full body diagram, kita tahu kita akan ada tension dan kita juga tahu kita akan ada weight. And then kita tahu submission of force in y component equals to 0. And then kita tahu tension minus weight equals to 0. Jadi tension equals to weight. Sebab itu Miss tahu tension boleh cari pakai tension equals to mg. Okay guys, minta maaf yang ambil masa. I think that's all from me. If you have any question, you can ask me. Kalau tak ada soalan, kejap ya. Miss hantar exit ticket, tolong isi. Ramai yang tak hadir hari ni. More than. Sains hayat adalah modul 1, sains fizikal adalah modul 2 ya. Okay, thank you so much everyone. Bye-bye. Assalamualaikum. Thank you, Miss. Welcome. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Welcome. Thank you, Miss. Okay, welcome. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay, welcome. Thank you, Miss. Okay, welcome. Thank you, Miss. Okay, welcome. Korang ada kelas ke lepas ni? Kan? Okay, thank you. Miss, Yes, Fong. just now there is one question. Miss tak jawab ke? About what? Question 6. Question 6. Let me see. 6A. 6A.
Okay, 6A, yes. If I write the sound intensity increases when the distance from a point source decreases, is it okay? Can. No problem, can. Oh, okay. Can. Alright, Thank no you, problem. Miss. Alright, no problem. Miss, one more question. Hmm. For the equation for the wave propagation, Mm-hmm. the x comma t after Oh, the okay. y, the one. This one. Okay, Okay. this one is not necessary to write, but if you write, it's good. Okay. Okay? Okay, No thank you, problem. Miss. Alright, no problem. Ha, Zahir, Daniel, tidurlah tu. Ada. Ada. Ha, ingat ke tidur